It's 23 March. It's my birthday. We are sleeping. Sleeping. This guy is also sleeping. Got rubbish. I miss you, Kakara. Sorry, kita jumpa, okay? Tidur dia. Sampai tak mengenai gerak pula. Parking, so kena parking kat 2MF jah situ ada. 2MF jah situ. Yes, tak payah tu. Okay, kita pergi jah. Sko. Orang ramai gila. Why? I want you. Sekarang kita nak jalan. Mom. Kakak and Sophia. Ya and ya. Okay. Diorang kan tengok Asu buat macam gitu. Macam pelik sangat orang tengok. So tak payah. Tak payah macam tadi lah. Orang tengok macam pelik je. Tak mau lah. What? Sekarang ni kita nak pergi Discover. Teacher Bell kat tempat dia. Wow, dia buat semua 30%. No, we are waiting for a minute. Pergi dekat tempat yang tu lah, Index Living Mall tu. Jap. IOP. Makeup. Buy 3 item 10%, 9 item 30%. Must beli 10, free 10. Tak tahu lagi. Apa yang peliknya? Tengok jalan macam gini. Ya. Ada friend tu. Budak ni kecoh tau. Ni. Gigi tak tumbuh-tumbuh lagi. Agak tumbuh sikit. Sikit je, secotek je. Paling gugup pak tau. Joget dengan lagu. Tadi boot off dia punya kaki gerak. Oh, Sophia. Eh, lama mic tu. Petrol. Baju dia ada gambar pun. Ada orang tu ada gambar. Ah, dia kata have a nice poop. Orang tu punya baju cakap have a nice poop. Have a nice poop. Jalan sama-sama.
Wah, kat sini pada jual makeup punya barang lah. Lau eh. My happiness part. Makeup punya tempat. I am going to buy this one. Dia ada lampu. So tengah tunggu diorang test masuk ke bateri. Yes. Kalau I nak buat homework tak malam, aku ada tapi tak gelap tak boleh nampak. Tak clear lah untuk buat homework. Dia bukannya lampu macam lampu tidur. Tu lampu untuk makeup saja. Sini banyak mirror favorite. Dapat beli. It's for my birthday. Eh? Cepat, masuk gerak. Dah lah si Syafaras. Masukkan dia dalam ni, dia lah dia duduk. Okay. Next, kita pergi cari something. Sedap. Sekejap sayang, sabar. Okay, we are beli. Yay, finally I got it. Patutlah bau dia so yummy. Dia bakar kat tepi tu. So sedap. One piece RM5.80. So yummy. Kalau mak aku cakap dia boleh asing tak? Tolonglah. Boleh tak yang durian tu asing dengan coklat? Kalau pork dia tak ada bau, dia takkan dekat bau dia. Kalau pink je dia akan dekat. Kalau tak ada bau, dia takut nanti dia jadi bau. Saya tak makan durian, tak boleh bau durian. Tapi dah asing kan dalam ni. Dua rasa apa nak? Tak, durian asing. Original tak? Kita punya je. Singgit. Singgit. Nak kad dia tu, kad dia tak ada. Dah ya, sambil ni kad dia ni je. Tak payah ambil banyak. Ada foundation. Asal. Tunjuklah asal. Macam. This all we can get. So, I got this one app. Ya, pula. This one. Tunjuk dia asal. This one. App and drum. Asal. Haa, dua-dua dapat. One half and half. Okay, bye. Also, belum habis cakap lagi, guys. Fat datang hantar kek mak dia. Wait, where's your money? What money?
ada kasih duit. Yeah, I got cake. Okay, move. Safarah, this one I want to sit down lah, Safarah. Candle? No, no candle. Yes. Excuse, kejap ya, tangan. Eh, we must, we cannot burn cake on fire on the cake. Kenapa? Kenapa? Dah tahu kan, dah cakap kan. Entah. Apa? Kita tanya kenapa, kenapa, kenapa. Where my knife? Your knife kena makan dengan bagi cake. Where my knife? Let's go. I want to cut it with you. Let's go cut with me. Opia, you want cut with me? No, baby. Opia, tu nanti. Kita makan dulu. Opia tak boleh cut. Kau sinilah. Sini kau, Opia. Semalam kan? Kena aku. Kejap lagi nak berniaga.